Gogă Garia. Tepukan untuk semua artis-artis Malaysia. Tepukan untuk Bang Face. Countdown 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. I know revolution. Siapa tahu apa nak buat? Siapa tahu apa nak buat? Kita tengok Sereman Sporting mana. Tapi macam tadi ya, keselamatan dahulu boleh ya kawan-kawanku. Jangan langgar orang di depan. Are you ready? Okay, Sereman, as loud as you can.